Azza dah mempertahan. Rasa macam senyap kan? Okey kan? Sebab kalau Polita tak tahan, cuma berubah.
mantap lah kakak. Kita cukup 3. Mantap. Lagi lepas lagi. Good, Azhar, good. Defense, satu defense. Mantap, Azhar. Rebound. Nice, Azhar. Good job. Ambil balik lepas. Semua dah main tunduk-tunduk je ni. Kakak sikit lagi kakak. Nice. Relax, relax. Satu, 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 satu. Satu, satu. Slow, slow, slow. Tujuh lagi lapan. No. Nice, Ika. Wow. Antap. Satu defense. Jadi macam mental. Rebound. Okay. Kamu lepas. Macam kita lah. Cuba nak pegang kan. Allah, Allah, Allah. Nur, bangun Nur. Bangun. Mantap. Tapi mungkin tangan dia angkat. Wah. Sebab dia angkat tangan dia nampak pusing. Kamu lepas. Satu, satu. Nice kakak. 100 kakak. High skill kakak.
pulau. Kenapa aku tarik kot siang? Apa? Sorry, bebek. Mush.